Selamat tengah malam para pendengar Ria 897 FM. Berjumpa kita sekali lagi di udara Ria 897 dalam satu lagi episod kisah-kisah seram, kisah-kisah misteri dalam rancangan Misteri Jam 12 bersama saya DJ Champion Casey. Pendengar Ria 897, saya akan kiriman pada tengah malam ini. Kisah yang saya terima ini datangnya daripada Said Farouk. Assalamualaikum Casey, apa kabar? Kabar baik. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nama saya Said Farouk. Casey boleh panggil saya Said. Ingin saya ketengahkan peristiwa pengalaman yang tak dapat saya lupakan ini, Casey. Ketika kejadian ini berlaku, saya sebenarnya baru saja bertengkar dengan isteri saya. Sebenarnya pergaduhan kami dah pun mula berlaku beberapa bulan yang lalu. Setiap kali balik rumah, saya akan bertengkar dengan isteri. Hal-hal kecil boleh membuat kami bergaduh. Tinggi suara, hempas barang. Ada kalanya saya rasa macam entahlah benci sangat dengan isteri saya. Sampaikan pada satu hari, masalah saya bergaduh dengan isteri. Saya beritahu seorang pakcik di tempat tugas. Pakcik ini dengan saya rapat. Namanya Wak Dul. Wak Dul, boleh saya cakap dengan Wak Dul sekejap tak? Apa dia? Saya dengan bini saya kebelakangan ni saya gaduh je lah, Wak Dul. Balik rumah panas, mesti nampak dia nak bergaduh. Bini saya pun sama. Benda kecil gaduh dengan saya. Tak boleh tahan lah. Dah berapa lama kau gaduh dengan bini kau? Kau baru? Tanya Wak Dul kepada saya, Casey. Saya pun menceritakanlah. Jadi Wak Dul menasihatkan saya. Dia tanya saya satu soalan. Dalam rumah kau sembahyang tak? Ada putarkan mengaji ataupun kau mengaji isteri kau? Macam mana? Saya terdiam. Kau tak sembahyang kan? Kalau kau tak sembahyang, mana kau nak dapat ketenangan, Said? Kau cuba mula solat dulu. Buat yang itu, yang wajib buat dulu. Dan kemudian kita tengok ikhtiarkan cara yang lain. Pendengar ya, saya ikut kata Wak Dul. Balik rumah nak bergaduh ni saya sabar dan tahan. Ambil wuduk, mula solat dalam rumah. Pendengar Ria 897, saya ingat lagi. Ketika sedang solat waktu maghrib, saya tak solat dalam bilik tidur saya. Saya solat dalam bilik satu lagi, bilik kosong. Sedang solat waktu maghrib, isteri tidak ada di rumah, keluar. Saya pun mengangkat tangan untuk mulakan solat. Tiba-tiba saya dapat rasakan yang seluar saya ada benda tarik ketika sedang saya melakukan solat, Casey. Saya teruskan solat. Apabila saya sedang dalam keadaan sujud, Casey, apa yang saya kata mungkin ramai tak akan percaya, tapi inilah yang sebenar. Dalam saya sujud, bahu saya, tengkuk saya terasa berat sangat untuk bangun, seperti ada sesuatu yang duduk di belakang saya. Allahu Akbar. Saya tolak diri saya, Casey. Sujud. Dan saya nak berdiri pun tak boleh. Selepas solat, saya beri salam kiri dan kanan. Astaghfirullahaladzim, dalam rumahku ada sesuatu. Dalam hati saya berkata. Saya beritahu Wak Dul. Apa benar ke rumah kau macam tu? Kau solat? Betul, Wak Dul. Bila saya solat, mula-mula ada orang tarik kain, tarik seluar saya. Bila saya sujud, rasa badan berat. Nak bangun dari sujud ni, saya kena gunakan banyak tenaga.
Aku rasa ada benda dalam rumah kau. Tak apalah. Nanti aku kenalkan kau dengan seorang pakar. Pakar tu datang dengan wakdu dalam rumah saya, Casey. Isteri saya dalam bilik tak nak campur hal saya. Bayangkan pendengar Ria. Isteri saya duduk dalam bilik tak nak campur apa yang saya buat dengan wakdu dengan seorang pakar ni. Tak nak campur. Pakar ni masuk, beri salam. Dia ambil air. Dia minta saya sebotol air. Dia kata boleh ambilkan air. Dia baca. Dia mula membaca dan baca dan baca. Setelah habis dia baca, dia ambil air itu, dia renjis. Sedang dia renjis, Casey nak tahu apa yang berlaku. Pakar renjis di ruang tamu. Isteri saya dalam bilik terpekik. Abang sakit, bang. Kamu dengar tak isteri kamu terpekik? Ada benda yang tak kena dalam badan isteri kau. Mungkin ada sesuatu. Buka pintu, Casey. Isteri saya sedang baring atas katil, berpeluh-peluh. Sakit. Kenapa kau datang rumahku? Aku tak suruh kau datang. Kenapa kau datang? Aku tak suka dengan lelaki ni. Aku tak suka kalau keluar dari rumahku. Pendengar Ria 897. Itulah yang dilafazkan dalam dialog yang ditulis oleh Saib. Rupa-rupanya Casey adalah seseorang yang rapat, yang tak suka dengan saya kenakan isteri saya. Sebab tu bila saya balik dalam rumah kita sering bergaduh. Isteri saya diobatkan. Bukan sekali, malah berkali-kali. Rupa-rupanya, setiap kali isteri saya datang rumah orang tu, saya tak nak cakap siapa, tapi orang ni rapat. Setiap kali isteri pergi rumah dia, setiap kali itu dia akan hantar lagi, letak lagi dalam badan isteri. Menjadi banyak. Saya sedang ikhtiar. Tapi bagaimana saya nak elakkan isteri dari pergi rumah dia? Sebab mereka rapat. Ibarat macam isi dengan kuku. Terima kasih, Casey. Hati-hati. Pendengar Ria 897, kita akan teruskan dengan kisah misteri anda di Ria 897. Bertemankan saya, Casey. Kalau anda mempunyai pengalaman misteri, anda boleh hubungi saya di 669-11-897. Awal tadi kita dah dengar kisah daripada Cik Said Farouk berkenaan dengan beliau dan isteri yang kebelakangan waktu itulah sering kali bertengkar. Isteri yang sering kali bertengkar dengan suami, begitu juga dengan suami. Sedikit masalah boleh menjadi besar dan sebagainya. Rupa-rupanya adalah orang yang menyucuk, ya. Kita teruskan pengalaman peristiwa berikut ini. Pendengar Ria 897, saya akan bacakan kiriman email. Selepas ini saya akan buka talian. Yang nak telefon saya, tolong matikan suara radio, ya, bukan kuatkan radio, tapi matikan radio anda. Baik, dan kalau nak cerita, ya, supaya suara biar jelas, jangan terganggu bila anda nak bercerita. Kita akan berkongsi peristiwa. Kalau tadi kisah yang dikongsi sama di Singapura, berikut ini kita akan terbang jauh. Wah, ini kisah yang ingin saya sampaikan adalah pengalaman kiriman email daripada pendengar kita yang menetap di Amerika, di North Carolina. Kisahnya daripada Kak Jun dalam rancangan Misteri Jam 12. Kiriman email yang ingin saya bacakan daripada seorang pendengar yang telah pun menetap di Amerika, di North Carolina. Pengalaman beliau yang tak dapat dilupakan. Katanya, waktu itu sekitar pukul 5 lebih petang. Tetapi keadaan 5 lebih petang di North Carolina, katanya Kak Jun,
Dah macam pukul 8 malam. Lagipun rumah kakak ni kawasan countryside. Jauh daripada kedai-kedai. Belakang rumah kakak ni Casey hutan. Di hadapan pula adalah satu jalan yang panjang. Jadi rumah kakak, rumah berikutnya, jarak rumah kakak dengan rumah selanjutnya lebih kurang dalam 300 meter jauhnya Casey. 300 meter. Dari rumah kakak, rumah jiran sebelah ni 300 meter antara rumah kami. Kami dipisahkan dengan hutan. Jadi 5 lebih petang, keadaan malam gelap seperti pukul 8 malam Casey. Jiran kiri dan kanan jauh sangat-sangat. Jalan yang panjang memisahkan kami dengan hutan. Suami belum balik kerja. Kakak dalam rumah seorang diri. Belum ada cahaya mata. Belum ada cahaya mata. Waktu itu, kakak sedang duduk di ruang tamu menonton televisyen. Kakak ingat lagi Casey, sedang menonton variety show. Sedang iklan, kakak channel hopping. Tukar saluran, tukar saluran, tukar saluran. Tiba-tiba Casey tertukar pula saluran. Paranormal investigation. Kakak pun berhenti seketika dan menonton. Sedang kakak tonton dan mereka buat research, ada interview, tiba-tiba dengar bunyi boom kuat dalam rumah kakak. Kakak toleh belakang, dapur kakak gelap. Yang terang hanya ruang tamu dan di belakang ruang tamu ada satu ruang makan. Baru dapur rumah kakak. Katanya Kak Jun, dengar bunyi hantaman kuat. Tengok belakang tak ada apa-apa. Kemudian tempat kakak duduk di sofa, atas kepala kakak adalah bilik tidur. Jadi naik tangga, tempat itu adalah katanya pagar. Dan dari pagar tu boleh menjenguk. Perasan Casey dekat atas kepala, betul-betul dekat pagar tu, seperti ada orang menjenguk. Kakak dengan perlahan mendongak ke atas. Nampak tau Casey? Bukan nampak orang, tapi nampak macam orang dengan cepat sembunyi. Tak nak kakak nampak. Terus kakak tukar saluran. Dah tak sedap hati, kakak matikan TV. Sekarang nak naik atas ni macam mana ni? Kakak bangun. Kakak pergi dapur. Buka lampu dapur. Kakak buka lampu backyard. Kakak buka lampu di depan. Kakak buka lampu ruang tamu kakak satu lagi sebelah kanan. Baru kakak tengok atas. Masih gelap. Suis lampu di atas terletak dekat atas, betul-betul dekat tangga. Nak naik atas ni macam mana? Kakak kuatkan semangat. Perlahan-lahan kakak naik tangga satu persatu. Setengah jalan kata Kak Jun. Sedang kakak naik tangga setengah jalan. Naik satu setengah jalan. Dengar gedeguk-gedeguk. Bunyi orang berlari di tingkat 2 rumah kakak. Ya Allah, kesiannya Allah saja yang tahu perasaan kakak. Kakak naik tangga. Kakak dengar bunyi kaki orang bertapak Casey dalam rumah. Kakak berdiri, kakak baca surah Al-Fatihah sekuat-kuat yang kakak mampu. Tiba-tiba benda itu berhenti. Kakak dah baca Al-Fatihah, kakak cakap dalam bahasa Inggeris, "Please get out. Please get out." Kakak cakap. Tidak ada apa-apa respon. Kakak baca Al-Fatihah lagi. Baca sampai penuh, kakak berhenti. "Please get out." Boom. Bunyi pintu dihempas kuat. Kakak naik, bulu rumah meremang. Dengan segera tangan kakak capai dari jauh ni. Buka lampu. Lampu dekat atas dah buka. Menjenguk Casey tengok ada benda tak. Dengan segera masuk bilik ni, semua lampu kakak buka. Akhirnya kakak turun bawa balik, duduk dekat ruang tamu sampai suami kakak balik. Suami tanya, "Kenapa kau buka semua lampu?"
kakak ceritakan di atap pelanjat. Casey, suami kakak ni orang baru, masuk Islam, seorang mak saleh. Mungkin ada petanda yang baik. Sebab selepas itu, suami kakak kerap solat. Walaupun ada yang tertinggal, tapi ada juga kakak nampak dia solat. Lazimnya kalau kakak ajak, dia kata nanti, kadang-kala sampai terlupa. Tapi selepas kejadian malam itu, kata Kak Jun, dia kerap solat. Terima kasih, Casey. Selamat tengah malam ya. Dua kisah telefon saya ketengahkan. Satu dari Kak Jun, North Carolina di Amerika Syarikat. Oh, jauh North Carolina. Di kawasan mana tu agaknya? Adakah ia di... entahlah North Carolina nanti saya periksa lah, Google senang. Baik, 669-11897. Hello, selamat pagi. Halo, selamat pagi. Ya, siapa tu? Ija. Ija, panggilan dari mana Ija? Dari Pasiris. Dan pengalaman Ija yang nak ceritakan tentang apa ni? Ini di kampung saya lah, di Indonesia. Silakan. Terjadi baru berapa bulan yang lalu lah, 9 ke 8 bulan yang lalu. Ceritanya gini, Kisi tahu yang namanya pesugihan tak? Orang yang pengen kaya, tapi sama cara setan gitu. Oh, apa namanya sekali lagi? Pesugihan. Pesugihan. Oh, pesugihan. Jadi ini maksudnya yang kaya, tapi dengan cara yang salah lah. Iya, cara yang salah. Jadi itu orang tuh, dia pengen kaya, tapi kan pakai cara yang salah itu dia kan jadi macam kayak anjing sih. Macam anjing. Dia makan hati sama jantung kambing. Terus itu udah berapa kampung, tetangga kampung udah ada yang banyak mati itu kan, ada kambing-kambing banyak mati gitu deh. Terus udah sampai ada polis lah, polis gitulah ke kampung saya gitu. Takutnya itu memang bukan masalah serigala gitu, anjing apa gitu, takutnya orang lah apa gitu kan. Terus udah gitu sampai dipasang CCTV, memang benar itu memang anjing itu kayak sih, kelihatan di CCTV memang ada anjing. Anjingnya tuh ada 2, satu hitam, satu putih kan. Yang putih itu lolos, tapi yang hitam itu kena gitu, ketangkap gitulah. Terus kata orang pintar di kampung, itu manusia yang udah pengen kaya, tetapi cara dia berubah wujud dulu dari manusia ke anjing. Jadi jadian gitulah. Jadi jadian lah. Iya, jadi jadian lah. Kalau sudah jadi anjing itu, kalau sudah ketangkap manusia, dia tak boleh balik ke manusia lagi. Jadi dirangkap anjing hitam tuh. Iya. Kemudian apa yang berlaku? Ya tak ada itulah, sampai pihak di tes DNA itu kan sih. Anjing itu tes DNA kan darah dia kan. Itu darah manusia sih. Jadi bila ditangkap nak membuktikan yang itu manusia, mereka ambil untuk tes DNA-nya itulah, ambil darahnya, kemudian dibawa ke di makmal untuk buktikan yang darah anjing tu darah manusia. Iya, darah manusia. Jadi kemudian apa yang berlaku pada anjing tu? Adakah ditangkap, dilepaskan, bagaimana? Dia, tapi itulah, itu kan baru satu kan. Udah sehabis itu memang udah tak ada lagi lah kambing-kambing yang mati gitu. Udah puluhan kambing guys sih udah mati di kampung saya itu. Jadi setiap kali dia mau mencuri, dia akan bertukar menjadi seekor anjing. Iyalah. Dan kepercayaan kalau ditangkap ketika jadi-jadian itu akan kekal menjadi haiwan tersebut lah, binatang tersebut. Iya. Terima kasih ya kisahnya. Terima kasih. Seronok betul ya. Ya, terima kasih kembali. Saya suka rakan-rakan kalau berkongsi ini, suaranya jelas ya. Lantang suaranya, bersungguh-sungguh bagus. Syabas kepada rakan kita awal tadi. Baik, boleh telefon saya 669-11897. Ini kiriman SMS saudara. Saya terima daripada seorang pendengar. Dan mungkin anda boleh beri nasihat, beri pendapat, pandangan anda. Daripada Putri
kata Putri, Casey, bilik saya ni menghadap sebatang pohon yang besar. Bila saya baring, boleh nampak Casey pohon tersebut sebab katil saya ni jauh dari tingkap. Saya tak nak letak katil tepi tingkap sebab saya ni penakut orangnya. Tapi bila katil jauh dari tingkap, lebih mudah untuk pandang keluar. Suami saya pula bekerja mengikut shift. Shift petang, shift malam. Bila dia kerja malam, balik pagi. Saya seorang pula dalam rumah. Pernah sekali Casey, sekali ternampak sudah cukup membuat saya takut. Sedang saya baring, sambil tu saya nak dengar misteri jam 12. Baru nak cari handphone saya, terpandang Casey, dekat pokok betul-betul di tingkap bilik saya. Atas pokok tu macam ada perempuan sedang bergayut. Casey, betul Casey, saya nampak susuk tubuhnya seolah-olah sedang memerhatikan saya. Rumah saya tingkat 5. Pokok tu tinggi. Dari mana saya baring boleh nampak jelas. Saya nampak saya terperanjat. Niat nak cari earpiece dengan handphone, saya batalkan. Saya bangun, angkat bantal, tidur bilik sebelah yang tingkapnya tidak menghadap belakang. Kemudian keesokan harinya, saya terus pasang langsir. Bila nak tidur malam, saya akan tarik langsir itu untuk tutup tingkap. Suami tanya, kenapa awak pasang langsir, tak panas ke? Tak apalah bang, kita tidur pakai kipas dengan aircon je lah. Sebenarnya Casey, saya marah suami. Jangan selalu tidur gunakan alat aircon ni sebab nanti bil naik tinggi. Oleh kerana saya terpaksa tutup tingkap, suami bolehlah gunakan aircon. Tapi Casey, saya tak beritahu suami tentang apa yang saya nampak. Terima kasih. Selamat tengah malam Casey. Hello, selamat pagi. Hello. Hello. Hai, siapa tu? Saya Farhan. Farhan, panggilan dari mana Farhan? Daripada Johor Bahru. Ada pengalaman tentang apa Farhan? Silakan. Okey, ni pengalaman saya Casey Okey, masih dalam pukul 2 lebih tu Casey. Saya pergi ke kedai kopi 24 jam. Jadi saya tengah makan lah dengan saya punya kawan. Jadi lepas nak makan, tonton bola. Lepas tu saya nak balik lah. Lepas saya nak balik tu, dalam satu sudut pokok tu Casey, macam ada orang tengah tengok saya Casey. Rupa saya kakak cantik Casey. Oh, awak seorang nampak ke? Tak, kawan saya mula-mula saya nampak dulu. Habis saya tanya, bro kan nampak tak apa benda? Lepas tu dia tengok, tak ada apa-apa lah. Lepas tu saya cakap, kau biar betul. Bila saya tengok lagi sekali, tak ada Casey. Jadi awak saya muskil lah awak seorang yang nampak, kemudian kawan nampak lah juga ya. Terima kasih ya Farhan. Okey, sama. Kembali, baik. Itu tadi kisah tentang nampak mungkin ya yang sama yang diceritakan oleh Putri awal tadi ya. Yang ini kiriman selanjutnya daripada rakan kita yang berkongsi pengalaman. Katanya saya Casey pernah memancing di pantai East Coast. Apabila saya nak terkucil, saya pergi tandas seorang diri. Bila sedang berjalan daripada tempat mana saya pancing dengan kawan saya, kami semua seramai 4 orang memancing, termasuk saya. Ya, dari mana saya tinggalkan, saya seorang diri saja menuju ke arah tandas. Semakin jauh, semakin dekat saya dengan tempat sunyi menuju ke arah tandas, meremang dan rasa takut juga pun ada. Saya teruskan sebab memang saya dah tahan Casey berapa jam simpan. Kemudian jalan punya jalan, sampailah tempat tandas. Betul-betul tepi pantai ini memang jauh sangat tempat nak buang air kecil. Bila dah sampai, saya masuk dalam. Saya masuk salah satu kubikel, katanya beliau. Kemudian legakan diri saya. Sedang saya buang air kecil Casey, saya tahu dalam tandas tu tak ada orang lain, saya seorang. Dan kalau ada orang masuk pun, takkan perempuan. Sebab saya dengar dalam tandas tempat saya buang air kecil ni, suara perempuan menangis. Pendengar Ria 897. Jadi kata rakan kita ni, saya memang tak segan nak beritahu Casey. Oleh kerana suara wanita menangis tu masih kedengaran, saya pula takut. Saya duduk dalam tandas sampai nak dekat setengah jam Casey tak keluar-keluar. Handphone pula saya tak bawa. Jadi saya terpaksa tunggu. Lama Casey. Kemudian saya dengar ada budak-budak masuk ketawa-ketawa. Terus dengar diorang gunakan tandas. Ni orang ni, dalam hati. Saya buka pintu perlahan, nampak budak ni. Budak ni tengok saya terperanjat Casey. Sebab bila saya keluar tandas macam mengendap.
Diingatkan saya buat apa pula dalam tandas. Saya cuci tangan, saya tengok dia, saya senyum. Dia tak senyum balik, Casey. Saya dengan segera keluar, jalan dan pulang ke tempat memancing. Teman-teman bertanya, engkau ni pergi tandas ke buat tandas? Lama betul. Saya nak cerita, kamu tak berani sebab kita masih di tepi laut. Saya simpan saja kisah sampailah kami pulang ke rumah. Keesokan harinya, saya baru beritahu mereka. Terima kasih dan selamat tengah malam, Kisi. Kita teruskan kisah bersama dengan pendengar kita. Hello, Yeye, apa khabar? Baik. Ini panggilan dari... Terima kasih. Ya, panggilan khabar baik, sihat ya. Ini pengalaman anda nak ceritakan di Indonesia. Ya. Ini berlaku bila? Dah lama kah atau baru juga ini kisah berlaku? Ini sudah lama, tapi sudah masih sampai sekarang masih berlaku. Jadi saya mau tanya nih, memandangkan anda seorang warga Indonesia yang bertugas di sini kah macam mana? Iya, bertugas di sini. Jadi ramai ya, sebelum ni ramai, ada juga yang tidak lah, tapi ada juga yang cerita yang saya baca kisah ya, ada yang katanya kalau dari negara Indonesia tu kalau datang ke sini kerja ada bawa sesuatu lah, pendampingan gitu. Ya, jadi ada yang bawa. Ada ya? Ya, ada. Ada rakan-rakan kamu membawa pendampingan gitu. Seperti apa yang dibawa bersama itu? Mereka biasanya membawa seperti jampi. Dan dimasukkan ke dalam seperti apa itu namanya kain hitam atau kain putih itu, atau mungkin mereka juga membawa seperti kertas atau barang dari takar. Jadi barang ini yang dibekalkan oleh ibu ayah dari kampung. Iya. Oh, untuk melindungi, kononnya melindungi anak mereka lah. Iya. Oh, jadi yang buatkan itu ibu bapanya ataupun ibu bapa jumpa dengan dukun? Ibu bapa pergilah ke pakar. Oh, jadi mereka bawa bersama dan letak dalam beg lah? Ya. Wah, jadi itulah yang... Tapi rakan-rakan kamu yang bawa ini bagaimana? Dapat mereka teruskan ataupun mereka mungkin tuan rumahnya, majikannya dapat tahu suruh dibuang ke macam mana? Mereka kebanyakan sudah berpengalaman. Jadi mereka tahu bagaimana menyimpannya. Berbahaya tu ya. Jadi boleh nasihatlah pada rakan-rakannya. Kalau dapat majikan yang baik-baik, mengapa harus ya? Kalau dapat majikan yang tak baik-baik, boleh report pada polisi. Ya. Jadi pengalamannya ingin cerita tentang apa ni? Silakan. Ya, ini kisah saya sendiri. Berlaku tahun 2004 itu Oktober. Di mana tunang saya punya tunang, dia seorang polis di Indonesia. Dia dipindah tugaskan ke Palu. Pada saat itu Palu mempunyai konflik ya, ada konflik antar agama. Bang Gesi pernah dengar? Iya. Itu dan dia bertugas di sana kurang lebih 3 bulan. Waktu itu dia menelpon saya sekitar jam 3 pagi. Saya menelpon saya, dia bilang dia bertugas dan dia minta doa dari saya lah. Dan sekitar jam 5 pagi itu saya mendapat kabar kalau dia dinyatakan meninggal, terbunuh. Itu sekitar jam 2 dan saya berpikir jam 3 dia nelpon saya, tapi dia meninggal jam 3. Jadi saya terus berpikir itu. Lalu waktu karena dia berada di luar daerah, setelah dia meninggal dikirim sekitar 3 harian, dikirimlah ke tempat saya. Dan sampai di tempat saya itu adat dari daerah saya, kalau orang meninggal ketika dia dimakamkan tidak boleh memakai perhiasan atau apapun kan. Harus bersih. Jadi dia masih memakai cincin tunang lah. Dan anehnya cincin tunang itu tidak bisa dilepas. Oh, ditarik keluar, nggak boleh dilepaskan dari jarinya. Dari jarinya tidak, sama sekali tidak bisa dilepas. Dan saya ingat dia sebelum dia meninggal jam 3 pagi itu dia menelpon saya. Padahal dinyatakan dia jam 2 pagi dia meninggal lah. Itu dia bilang dia tidak akan pernah meninggalkan saya. Dia akan tetap melindungi saya, mengayomi saya seperti tugas dia sebagai seorang polisi. Dia bilang seperti itu sama saya. Jadi waktu cincin dia tidak bisa dilepas, akhirnya keluarga memutuskan untuk memutus jari dia. Supaya cincinnya bisa dilepas.
Dan akhirnya ya dipotong lah jadi dia. Tapi tetap disatukan kembali setelah diambil cincinnya. Jadi dipotong jarinya tu untuk ambil cincinnya. Kemudian jarinya disatukan kembali lah untuk dikebumikan. Ya. Jadi apakah sebab mungkin tidak boleh lepaskan cincin dari jarinya tu? Saya tidak tahu pasti, tapi sampai saat ini dia masih sering mendatangi saya. Dan dari tahun 2004 sampai 2012 ini dia masih selalu mendatangi saya. Dan saya berpikir apa itu dia atau itu setan. Ini dia mendatangi Anda ketika sedar atau ketika Anda tidur? Ketika sadar. Oh. Bahkan saat saya bekerja pun kadang dia datang. Bahkan majikan saya pernah melihat dia. Datang ke tempat Anda bertugas di Singapura ni? Iya. Majikan Anda orang Melayu? Majikan saya orang Cina. Orang Cina. Jadi bila majikan nampak itu apa dia kata? Dia kata, Ji, saya semalam tengok kamu cakap sama orang, ada orang di kamar kamu, itu siapa? Saya kaget, tapi akhirnya saya ceritakan itu mantan tunang saya lah, dia sudah meninggal, dia ada kali datang ke sini. Dan dia selalu bilang dia tidak akan pernah melepaskan saya, dia selalu bersama saya, dan dia tidak akan pernah merelakan saya sama siapapun. Dan sekarang umur saya sudah 30 lebih, saya belum juga ketemu jodoh. Iya. Tapi tak apalah. Diharapkan anda dapat ketemu jodoh dan apa jua yang mengikuti anda, yang pastinya bukan tunang anda ya, yang pergi tidak akan kembali. Terima kasih kerana sudah berkongsi. Selamat malam. Terima kasih bagi anda yang sedang setia bersama dengan saya dalam rancangan Misteri Jam 12. Saya suka dengan kisah-kisah yang diketengahkan malam ini. Panggilan pun yang baik ya. Bagus. Cara cerita jelas dan saya suka dengan pengalaman yang diceritakan. Bagus. Dan kalau boleh matikan radio anda dan bercerita dengan lebih jelas supaya dapat kedengaran. Jangan berbisik-bisik. Jangan ketawa-tawa sebab anda lah yang akan membuat MG12 ini lebih menarik dengan pengalaman-pengalaman anda. Awal tadi 3 lagu telah anda nikmati. Dimensi Ketiga ya, ataupun dikenali dengan lagu Sesak Jalan yang anda dengar awal tadi itu. Terima kasih. Sebelum itu lagu Puisi Cinta dari kumpulan Ilusi dan juga lagu yang disampaikan oleh Ainan Tasnim, lagunya Aku Suka Dia. Okey, semoga terhibur. Dapatlah dengar lagu-lagu yang sentimental dua tadi itu, dapat mengurangkan sedikit rasa seram memandangkan ni ada SMS pada saya hairan lah. Bukan apa, saya hormati maklum malas yang diberi. Dan namanya kisah misteri, kadang-kadang memang ada yang seram disuruh kurangkan. Macam mana saya nak kurangkan seram ni? Jadi saya akan cubalah. Katanya cuti sekolah, banyak anak-anak kecil, budak-budak kecil dengar. Jadi tengoklah macam mana saya dapat. Mungkin kalau rasa seram sangat, takut sangat, boleh matikan radio kejap lah, ataupun perlahankan suara radio ke jadi bila dah berani dengar balik. Macam itulah, itulah ansur sikit lah. Okey, 669-11897. Kiriman-kiriman ada yang suka dengan kisah-kisah malam ini. Kiriman SMS yang saya terima, katanya Nurli, wow, kisah-kisah malam ni best-best lah. Dan embak-embak yang bercerita semua saya respect lah, suara jelas. Dan yang embak kedua tadi tu seronok betul dengan pengalaman yang diceritakan Casey, tentang yang bawa pembantu rumah bawa barang bersama, bekal bersama, kata beliau. Saya pernah, pembantu rumah yang pertama saya ni bawa bekal bersama. Waktu tu saya masih belum lagi periksa beg mereka, jadi masih belum lagi belajar lah. Dan bila sampai datang rumah, dia sembunyikan barang tu di bawah katil, betul-betul bawah tilam. Mula-mula tak tahu isi. Anak saya lah yang selalu cakap dalam bilik bibi. Kadang-kadang bila bibi tak ada rumah, mesti akan nampak ada perempuan duduk dekat ujung katil. Dalam gelap, anak saya pernah beritahu saya. Saya cuma katakan, kau ni fikir yang bukan-bukan, jangan cakap benda bukan-bukan. Sampai saya terkena, baru saya faham apa maksud anak saya. Jadi saya pun beritahu hal ini kepada kakak ipar saya. Kakak ipar kata,
pembantu rumah kau ni kau ada periksa tak beg dia bila dia datang? Saya kata tidak. Itulah, lain kali kau periksa. Orang-orang yang datang dari jauh ni kadang-kala ibu bapa mereka akan bekalkan sesuatu. Saya pun dah takut kisi. Jadi apa yang berlaku, keesokan harinya saya sengaja suruh dia keluar dengan mak saya lah, sebab saya ambil dia nak jaga mak. Jadi dia turun bawah, tolak mak saya pusing-pusing dekat taman. Saya periksa satu bilik. Entah macam mana tergerak hati nak angkat tilam katil. Terperanjat kisi, nampak bungkusan warna hitam diletakkan bawah katilnya. Saya angkat barang tu, saya buang. Kemudian dia balik, saya dapat dengar tau kisi, dia macam keresahan waktu malam bila nak tidur. Jadi apa yang berlaku, saya jumpa dia. Saya kata pada dia baik-baik, kamu orang Islam kan? Dia kata, ya. Ibu tak pernah nampak kamu solat. Ibu benarkan kalau kamu nak solat. Cakap baik-baik, barang yang saya jumpa saya dah buang. Dia terdiam kisi. Kemudian dia menangis minta maaf. Saya kata, jangan minta maaf dengan saya. Kamu pergi solat, minta maaf dengan Allah kerana menduakan dia. Barulah kisi, keadaan semakin okey. Dan selepas habis kontrak, saya ambil yang lain. Periksa beg mereka, sofa sugut, tak ada apa-apa yang dibawa bersama. Terima kasih. Selamat tengah malam. Kita bersama dengan pendengar kita. Hello, selamat pagi. Siapa bercakap ni? Hello. Hai, siapa ni? Ana. Dari mana Ana? Daripada Johor Bahru. Johor Bahru. Pengalaman Ana ni tentang apa? Silakan. Pengalaman saya masa waktu saya kecil. Masa tu saya tinggal di Taman Universiti. Ada satu daerah taman ni. So masa tu mak dengan ayah saya kerja malam, balik ke malam lah kan. Dengan satu orang adik-beradik, masa tu dia telah rantai kecil kembar semua. Lepas tu malam tu saya ditugaskan 3 baju. Lepas tu tanpa saya juga macam masa tu dalam 11 lebih lah saya ingat. Saya tengah tidak baju dengan abang saya yang nombor 2. Dan saya macam tak perasan benda tu satu lembaga. Satu lembaga yang saya sebenarnya tak tahu macam apa. Masa tu kita orang kecil kan. Dan benda tu saya macam tengok dari jauh, saya perhatikan benda tu jalan. Tapi mungkin masa tu dia tak pandang belah tempat kita orang lah. Dia pandang sebelah sana, sebelah depan. Dan dia tahan satu buah kereta. Lepas tu saya perhatikan, saya dengan abang saya perhatikan. Kita orang tak berani nak cakap apa-apa kan. Kita orang tak pasti benda tu lembaga apa. Dia tahan satu kereta. Kereta tu tak berhenti. Dia tahan lagi satu buah kereta. Dia ikut kereta tu sampai ke ujung jalan. Terus benda tu hilang. Jadi selepas tu keretanya hilang dari pandangan. Ni kita orang tak berani cakap apa. Abang saya pun cakap, jom masuk dalam, kunci pintu, biarkan dia baju kat luar. Ini memandangkan anda orang dari seberang telefon ni nak tanya tentang kereta Volkswagen katanya yang dipandu tidak ada pemandunya. Anda pernah dengar kisah tu? Volkswagen. Masa saya kecil, sebelah rumah saya pun ada pakai Volkswagen juga. Ada tak? Nampak tak? Ada beberapa kiriman email yang saya terima ni. Katakan sedang memandu di Lebuh Raya Utara Selatan ni. Ada macam kereta yang sama tu. Tadi dipandu laju. Tak ada pemandunya. Kawan-kawan saya ada cakap. Ada cerita. So, kita orang dah macam bukan cakap besar ke sih. Saya sendiri pun dah banyak melalui benda-benda macam ni. Dengan rumah yang saya duduk sekarang ni pun ada juga saya pernah dengar. Itu pun kisah satu tak ada elektrik. So saya tengah mandi, tak perasan benda lembaga putih tu ada kat belakang saya. Saya tak boleh cakap apa. Besok pagi saya cerita dengan ibu saya. Ibu saya dah tahu dah benda tu. Terima kasih ya. Kembali. Selamat malam pada anda. 669-11897. Daripada rakan kita yang kirimkan mesej kepada saya. Kisi saya ingin berkongsi peristiwa pengalaman ketika atuk saya meninggal dunia. 3 orang makcik saya Kisi menurun dalam serentak.
Ramai-ramai sedang duduk di ruang tamu sebenarnya membacakan surah Yasin kepada arwah datuk yang jasadnya, jenazahnya terbujur baring, ditutup dengan kain batik lepas. Ramai, semakin malam semakin ramai anak-anak, adik-beradik, ibu bapa saya datang. Jadi semua sedang duduk. Bila 3 makcik saya ni mula-mula, bila kita membaca Yasin, terperanjat saya. Bila makcik saya inilah, namanya Cik Kia, dia mula terpekik depan orang ramai. Jadi semua masih membaca. Pakcik saya yang bangun dengan bapak saya. Dan bila dibaca lagi terus Yasin semakin kuat, yang sebelahnya pula terkena sampukan. Kemudian yang sebelah lagi terkena sampukan. 3 makcik saya kisi depan jenazah arwah atuk. Jadi akhirnya mereka terpaksa diangkat masuk ke dalam bilik, dipisahkan dengan orang lain. Dengar-dengar cerita, saya pun tak tahulah sebab saya tak masuk bilik. Dikatakan kena asingkan kalau tidak akan menjangkit gangguan ini kepada yang lain yang lemah semangat. Seram juga Casey. Di luar sedang baca Yasin, dalam bilik Casey sedang terpekik-pekik. Dahsyat Casey. Selepas 1 jam lebih, makcik seorang ni keluar. Dah okey dah. Dia duduk tepi. Orang lain baca Yasin, kepalanya pening dan lemah sangat. Kesian bapak dengan pakcik saya. Kemudian seorang lagi pakcik datang untuk bantu mereka. Sejam untuk bantu seorang, lagi 2 belum lagi baik Casey. Jadi sedang duduk ni, saya terperasan tahu Casey. Bayangkan pendengar Ria, di rumah arwah datuk saya di tingkap 4. Dekat tingkap tu seperti ada orang kepala hitam dengan muka wajah hitam, mata merah sedang menjenguk. Astaghfirullahalazim. Tiba-tiba dalam masa yang sama, saya tak pasti yang makcik saya nampak atau tidak. Dia bangun, dia pergi dekat tingkap, dia tarik langsir, dia tutup. Kebetulan agaknya, saya pun tak berani nak tanya makcik. Takut Casey, kejadian itu mengingatkan saya sampai ke hari ini. Terima kasih. Selamat tengah malam Casey. Tapi bayangkan tadi ketika baca Yasin, arwah jenazah tu sedang baring. Serentak 3 makcik terkena gangguan. Dalam masa serentak. Seramlah. Saya meremang di rumah bila dikatakan di jendela dia nampak macam susuk tubuh kepala hitam sedang memerhatikan dari luar ke dalam rumah. Secara kebetulan juga, makciknya terus berdiri, tarik langsir, tutup tingkap. Mungkin makciknya nampak agaknya. 669-11897. Kita ke ujung talian. Hello, selamat tengah malam. Siapa bercakap ni? Nani. Nani? Nani, panggilan dari mana Nani? Dari Skudai. Silakan. Saya dari Skudai, saya memang tidur lambat lah. Saya dengan kakak saya. Tu malam tu saya nak pergi tandas lah. Dia panggil nama saya. Dia kata, Nani, kau nak pergi tandas tak? Sekejaplah. Sekejap lagi lah pergi tandas. Cepatlah. Saya pergi tandas. Saya pergi buang air kecil. Saya baru buka seluar. Dia cakap, Nani. Suara lelaki panggil saya tak bilik air. Tu saya punya lompat lah. Saya berlompat. Saya ada tadi saya perlu pergi pak kakak saya. Saya kata dia, pak rumah saya dengan kakak saya je. Tak ada siapa-siapa kan. Tu saya pun apa lagi, tak ada basuh-basuh, suruh tidur. Sakut sangat. Itulah isi saja itu nak cakap. Terima kasih Nani Itu dia Nani dari Seberang Tambak berkongsi pengalaman. 669-11897. Ini daripada Kak Nurmah kiriman email yang ingin saya bacakan di sini. Apa khabar Casey? Khabar baik ya. Apa khabar semua geng Momok? Kak Nurmah pertama kali kirimkan di Casey email. Harap Casey dapat bacakanlah pengalaman ini. Terima kasih Kak Nurmah. Kakak pernah bertugas sebagai babysitter menjaga anak orang. Tapi kakak tak jaga di rumah. Kakak kena pergi rumahnya. Kakak kena sampai 6:30 pagi. Sebab 6:30 pagi itulah bapa dengan maknya akan keluar ke tempat tugas. Kedua-dua merupakan, katanya di sini, kedua-dua merupakan seorang guru Casey. Dan
dalam rumah tu babysitter ni lah, dalam rumah yang kakak nak jaga ni, ada cuma 2 suami isteri ni dan juga anaknya yang baru berusia 2 tahun saja. Jadi pada mulanya memanglah tak biasa dengan rumah ni Casey. Rumah mereka besar Casey. Rumah mereka mansion ni 2 tingkat. Jadi bila datang, mereka pun keluar kerja, anaknya masih lagi tidur. Bila anaknya bangun pagi tu, kakak biasalah kena mandikan, beri makan. Dan akhirnya Casey, apa yang berlaku pendengar Ria 897? Dipendekkan cerita, kakak sebenarnya tak tahu kata Kak Norma yang ibu mereka pernah tinggal sama dengan mereka dan dah meninggal dunia. Jadi pada waktu itu sekitar waktu maghrib, kakak dapat panggilan pada petangnya ibu dan ayah mereka, iaitu kepada budak ni lah nak balik lambat. Hari itu hari Khamis, mereka kata balik lambat, nak keluar pergi makan sekejap, boleh tak tolong extend? Kakak kata okey, boleh. Jadi kakak jagalah. Waktu maghrib tutup pintu. Hujan-hujan Casey, hujan lebat sangat. Orang ketuk pintu. Ketuk pintu rumah mansionette ni lah. Budak ni dah pun tidur. Kakak pergi depan buka pintu. Nampak seorang makcik Casey. Kemudian kakak buka pintu, kakak tanya, cari siapa? Makcik cari siapa makcik? Makcik ni diri depan kakak basah kuyup Casey. Tak jawab pun pertanyaan kakak. Entah macam mana Casey, budak kecil yang kakak jaga 2 tahun lebih ni, dekat tangga atas, dia nampak dekat pintu, dia tunjuk, cakapnya pelat, "Nenek." Nenek, kakak pusing belakang. Kenapa bangun? Kakak pusing balik depan. Makcik tua yang diri depan pintu hilang entah ke mana Casey. Tiba-tiba meremang bulu roma. Astaghfirullahalazim. Kakak tutup pintu. Bismillahirrahmanirrahim. Kakak kunci, naik atas, angkat. Budak tu balik tidurkan dia. Jadi bila mak bapak dia balik, isterinya salam kakak nak pulang ni. Kakak tanya, "Ros, kakak tanya boleh tak? Budaknya ada nenek tak?" Ros terdiam. "Kenapa kak tak ada." "Oh, nenek dia ada tapi dah meninggal. Dulu tinggal sini, sayang sangat dengan cucu dia. Dulu tu lah nenek jaga bila kami bertugas, tapi nenek meninggal sakit jantung." Kakak dengar terperanjat Casey. Nenek dia meninggal? Ingat, kisah dalam MG12 hanya satu hiburan saja. Hello, selamat pagi. Halo Casey, apa kabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ada kronik kes ya. Yeah. Ini Pak Adi nak cerita satu. Apa benda yang seperti benda-benda yang berpatung atau benda tak bernyawa, memang mereka itu benda mati. Tapi janganlah kita celupah mulut atau bergurau senda, atau janganlah kita seperti mengejek atau mengundang Casey. Ini maksud pada cerita tajuk ini. Ini pada nak ikhlas ya Casey. Dalam alam-alam lembaga semua ni Casey, benda-benda patung ni ciptaan manusia, diorang mungkin diorang tak alive. Tapi jangan lupa, waktu malam akan ada juga penunggu-penunggu yang akan fotokopi diorang Casey. Jadi sebenarnya Pak Din cakap, alam gaib, orang banyak tak tahu Casey. Nombor 1 patung. Nombor 1 apa? Ini Pak Din nak cerita kenapa Pak Din masuk bab story begini. Ini Pak Din cerita ada satu kronik kes. 2 couple. Bila Pak Din cerita, kadang-kadang orang akan cerita, Pak Din ni adakah hayalan, ciptaan buat sendiri, atau cuma mereka rekakan cerita. Itu pasal orang Melayu cakap, tak kenal maka tak cinta. Pasal apa yang Pak Din cerita ni adalah kadang-kadang Pak Din ditakdirkan tempoh jumpa kronik kes yang kata ganjil. Okay, sometimes nak lain orang, lain pakar, lain cara perubatan yang mereka dapat. Rambut sama hitam, hati lain-lain. Kadang-kadang jodoh juga. Ada orang jodoh Mak Saleh, berjumpa dengan Melayu. Ada Melayu perempuan, laki-laki Melayu kahwin dengan perempuan lelaki Melayu kahwin dengan perempuan Mak Saleh. Begitu juga setiap takdir laluan terjadi peristiwa alam gaib yang nak menimpa manusia Casey. Berbeza kecelakaan malang yang terjadi.
Itu pasal tak sama. Jadi apa yang Pak Din jumpa ni, mungkin pakar-pakar lain tak jumpa. Kadang-kadang Pak Din pula yang jumpa. Semua pakar, diorang ada pengalaman mereka sendiri. Dan semoga pakar-pakar kita berkongsi sama-sama lah menolong, membantu mereka yang lemah. Dan ini Pak Din balik kepada tajuk Pak Radin. Jadi apa jadi Casey? Ini couple, dua laki-laki Casey. Bukan laki-laki, maaf Dia walks in group. Tahu tak kadang-kadang budak laki-laki dengan perempuan ni diorang ada night life, seperti suka bersembang-sembang begini, dan diorang telah bersembang satu laluan, Pak Din tak nak sebut di mana. Ada satu laluan kedai-kedai shop house yang mempunyai apa tak Casey? Galeri pengantin. Galeri pengantin tu kan ada wajah doll-doll yang sedang dihias dalam itu. Jadi galeri pengantin ni Casey, kalau malam pasal takkan perompak nak rompak, jadi kan orang ada an open door, ibarat apa tu, gelas yang panel yang boleh nampak dari luar walaupun dalam gelap. Jadi bila dia lalu, nampaklah shop-shop house ni, padahal tak nak sebut di mana. Dan di situlah ada satu wedding gallery, hiasan pengantin, untuk kan ada untuk Pak Mak Andam, untuk decoration pengantin. Jadi kalau sesiapa kalau nak kahwin, kalau untuk tengok nanti, untuk tengok baju-baju pengantin. Jadi malam kan ada workshop tu, ada pengantin galeri dia. Jadi tak tentu tak ada tu, diorang tidak ada pintu besi ke sih, orang hanya gelas biasa, jadi tutup gitu. Sebab orang pun tahu siapa nak curi galeri pengantin, tak ada dalam, tak ada cash ke apa. Tapi tanpa kita sedar ke sih, ada pasangan lelaki kekasih ni ke sih, dan berapa orang perempuan, diorang take a night life, diorang pass through there, diorang lepas habis night life, diorang berjalan dekat situ, dan bila dia tengok benda-benda pengantin tu, they try to make fun of it. Itu pasal Pak Radin cakap, mulut bercakap boleh semalam cakap, tapi janganlah celupah kepada benda yang mengenda. Mereka tak mengejek, tapi mereka berkata apa, ini Pak Radin cerita, kalau ni kes ini, lepas Pak Radin settle, kes itu apa, bila diorang melalui galeri pengantin itu, satu dua perempuan ni dan satu laki-laki ni, diorang cakap apa tahu? Yang dekat cakap, Patung, kau tak bernyawa Kalau kau bernyawa, kau ikut aku boleh tak? Kau ingat kau cantik ke apa, cunnya kau? Kalau ikut akulah, balik. Mereka berkata pekik melalui bisik-bisik ke sini dekat pengantin tu, dan yang perempuan tu pun bisik juga. Orang kata kirakan, hai cantiknya, kalau nak ikut aku balik lah dengan decoration kau, patung. Orang kata, wah so beautiful Tapi diorang cakap, mengejek, sudahlah kau, pergilah kau, tak boleh bergerak apa-apa. Tapi akhirnya Casey, cakapan diorang itu tanpa mereka sedar, ada unseen force lain, alam lain yang telah menjelma menjadi patung Casey. Casey tahu tak? Alam-alam gaib ni Casey, diorang boleh menjelma, diorang boleh menyerupai anjing, diorang boleh masuk dalam anjing, menyerupai anjing, dan diorang boleh menyerupai haiwan, diorang boleh menyerupai benda-benda mati ciptaan manusia. Kalau Allah mencipta manusia itu dalam jadi benda yang hidup, kita ni ciptaan alive, tapi doll tu manusia yang cipta. Jadi manusia yang cipta benda mati. Kalau benda dah mati, alam gaib yang mati boleh masuk. Sebab why? It takes a dead punya unseen force to go to another dead things. Sebab benda halus tu, benda ciptaan manusia, benda mati. Jadi benda yang mati boleh masuk ke dalam benda yang mati. It takes a undead, unseen creatures to go in an unseen punya dead things. Benda yang dah idols. Jadi itu pasal bila dia dalam gitu-gitu Casey, Pak Din cakap, ada rupanya cik pun yang dalam alam gaib, yang telah ada dalam badan patung tu, bersuka pada patung tu, suka berteman dekat patung tu, menginggap waktu patung tu, dan bermain-main dengan patung tu. Bila dalam dia menyergap budak-budak ni, mulut dan celupah, cik pun tu dapat emotion Casey. Dan apa terjadi? Dia menjelma dari wajah buah patung yang sedemikian, pergi ke rumah perempuan tu,
dan seolah-olah betul-betul patung yang serupa dengan perempuan tu, yang cik pun telah transferkan wajah dia, ikut dia kasi, ikut diorang balik. Dan apa terjadi kronik kes, perempuan tu bila balik, mak dia terperanjat tengok dalam bilik dekat dapur, ada seolah-olah macam satu perempuan bentuk patung tak boleh bergerak, like a walking cloth, boleh bergerak dan gitu dalam keadaan duduk termenung. Bila mak dia tengok, mak dia tak tersampuk. Tapi apa terjadi kasi, benda tu telah menjadi satu apa tahu, laluan alam gaib yang telah ikut dia dan telah menjadi satu perempuan tu. Bila malam, patung tu yang dia mengusik-ngusik, yang telah alam Pontianak yang telah fotokopikan bentuk seperti itu telah datang mengganggu dia, telah haunted dia. Dan akhirnya kasi dia terpekik terlolong, macam tersentak beruk. Dan apa terjadi, tersampuk lah. Apabila Pak Din datang, dia terpekik-pekik, dia cakap, apa, aku tak kenal kau siapa engkau. Tapi dia mengilai-ngilai. Dan bila baru dia cakap, kau kan patung yang aku nampak, macam mana kau boleh datang sini? Tapi dia bila dia tersampuk, dia tak sadar diri. Dan kronik kes Pak Din bantu. Dan motif cerita Pak Raden kadang-kadang untuk para pendengar, siapa-siapa dengar, kadang-kadang memang Pak Raden cerita ni yang agak luar daripada subjek. Mungkin mereka suka cerita pasal alam gaib, tapi yang Pak Raden cerita ni pun alam gaib. Ini siapa-siapa ya kasi, Pak Raden nak berkongsi satu benda-benda patung atau benda-benda apa saja idol Wak gambar-gambar atau apa kasi, janganlah sekali kita mengundang mereka atau kita make fun of it. Kalau seperti kita nampak benda-benda patung tu, janganlah cakap kau cantik kalau bagusnya kalau engkau jadi kekasih aku, bagusnya kalau engkau ikut aku. Benda tu tak bernyawa, mereka tak dengar. Tapi ada kuasa lain yang mengingat mereka yang akan mengikut kita kasi. Jadi itu pasal apa saja. Jadi budak perempuan ni kasi, yang dia tersampuk ni, bukan kerana apa-apa, kerana dia telah mengundang, dia telah mengejek yang benda ni tak bernyawa. Kau tak apa-apa, kalau kau nak ikut aku balik, ikutlah. Tapi aku tahu kau tak ada apa-apa. Tapi dia ikut kasi. Jadi itu pasal Pak Raden cakap, kalau kita dalam apa saja benda kita nampak di rumah, di pokok-pokok atau di bunga ke apa, cantiknya bunga tu, lawannya, harumnya. Itu pasal orang Melayu cakap, ada mata pandang, ada telinga diam, ada mulut diam, ada telinga dengar. Perpatah bahasa Melayu ni kasi, bermakna dan bermanfaat. Jangan ingat itu seperti hayalan. Sebab kadang-kadang mulut kita, kalau kita cakap ni satu doa. Jadi itu pasal Pak Adin cakap, kalau siapa-siapa naik live, kalau tengok aja laluan apa-apa benda ke yang mereka nampak dekat dalam patung-patung, dalam galeri yang gini, janganlah cerupah, janganlah mencabar, janganlah menegur. Sebab kasi, benda mati, ciptaan manusia tidak bernyawa. Tapi ciptaan Allah, kita bernyawa. Ciptaan manusia, patung tak bernyawa. Tapi walaupun tak bernyawa, dia ada nyawa yang lain. Seperti alam gaib yang diinggap kepadanya. Seperti Pak Din cakap apa? It takes a dead unseen force to go to another dead things. Benda yang dah tak bernyawa, dah akan jadi roh sesat, akan masuk kepada benda yang tak bernyawa. Yang seperti patung, benda-benda yang bunga-bunga plastik, benda-benda gini. Jadi itu pasal kasi, apa saja alam-alam gaib ni kasi, mereka suka ikut fotokopi ciptaan manusia kasi. Sebab mereka cakap, manusia try to play God, nak cipta idol-idol. But sekarang, benda tu aku akan kontrol. Sebab benda ni bukan Allah yang kontrol. Sebab manusia yang bikin idol, mereka akan hinggap. Sebab benda ciptaan manusia akan sentiasa dapat dihinggap oleh benda-benda gaib. Macam kita tengok bunga, kita boleh manusia boleh mencipta bunga kasi. Allah mencipta bunga begitu cantik, ada harumannya. Tapi manusia cipta bunga memang cantik seperti bunga, tapi bunga itu tak seindah ciptaan Tuhan. Sebab apa? Kau boleh cipta bunga seperti ciptaan manusia Allah Ta'ala, tapi bunga itu tak bernyawa, bunga itu tak seharum, tidak ada haruman seperti ciptaan Tuhan. Jadi apa-apa benda mati, janganlah kita
terlalu taksub seperti budak tu, perempuan tu semua. Dia dah taksub sebab dia berkata apa, kau cantik kau ikut aku boleh tak? Kalau kau tak ikut kau tahu kau tak boleh ikut aku. Orang kata jadi niat bergurau. Tapi don't jokes with anything that is under the creation of human. That is a dead thing human makes. But you don't forget, behind the human makes thing, you do not know siapa yang ada in love dengan idol-idol ni semua, Casey, benda-benda yang tak bernyawa ini. Jadi siapa-siapa kalau apa-apa kita nampak, ingat pepatah Melayu ada mata pandang, ada telinga dengar, ada mulut diam, ada telinga dengar. So janganlah orang-orang yang banyak, orang yang cakap pun tak banyak colok, cuma diam aja. Sebab kadang-kadang benda yang kita nampak tak bernyawa, kita mengejek atau kita make fun of it, kita tak tahu apa yang ada di sebalik benda-benda yang tak bernyawa ni, Casey. Hati-hati all guys and ladies, gentlemen, I love you so much as my fellow Muslim and all the race of Singapore. Kita Singaporean citizen, wherever it is, be careful, mind your words, don't talk anything that is not tak bernyawa, because you don't know apa yang ada kes kronik dekat dalam-dalam benda yang tak bernyawa ni. Baik, Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, saya jumpa anda esok malam dan terima kasih.